Nabi Allah Saleh, kaum dia kata, kalau benar kau Nabi, daripada dinding ni, batu ni, bawa bawakan unta seketul. Dinding ni keluar unta, berdibik, sebiji unta. Kalau unta tu keluar daripada ayam, munasabah juga. Mungkin ayam tu dulu, nenek moyang pernah kahwin dengan unta. Tapi batu sebiji keluar unta berdebu. Beriman tak? Tak beriman juga. Nak sebutnya, melihat mukjizat belum tentu beriman. Sedangkan mukjizat itu sendiri jelah kaedah cara nak membuktikan bahawa Rasul itu membawa kebenaran. Hijrah, Nabi nak pulangkan amanah-amanah yang orang Mekah letak kat dia. Geran tanah, duit, harta, Nabi nak pulangkan balik. Bahawa Nabi ni, orang apa-apa simpan kat dia. Orang apa-apa simpan kat dia. Panggil Al-Amin. Berbalah nak letak. Bila banjir, Hajar Aswad tu jatuh, nak letak balik ke tempat dia, berbalah semua. Sebab apa? Nak berbunuh. Tetapi, bila Nabi Muhammad putuskan, mereka semua sepakat terima. Kalau Muhammad yang putuskan, kami terima. Begitulah Al-Amin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi berdakwah, Nabi naik atas bukit Safa. Atas bukit Safa tempat permulaan kita sa'i tu, itu bawah dah direndered dengan simen. Dulu tinggi bukit tu. Sebab tu kita kalau pergi bawah sekali, kita nampak tapak bukit Safa. Atas tengah kita nampak yang bahagian tengah, atas kita berada di kemuncak bukit Safa. Bawah dulu tu tinggi. Jauh. Tapi sebabkan dah di simen, jadi rendahlah bukit Safa tu. Di atas bukit tu, Nabi panggil, Ya Bani Fulan, Ya Bani Hashim, Ya Bani Fulan, kalau aku beritahu pada kamu, belakang bukit tu ada tentera nak serang Mekah, adakah kamu percaya? Sebulat suara menjawab, Ma jarabna minka kidban qat. Kami tidak pernah mendengar sebarang penipuan, perbohongan dari mulut engkau, wahai Muhammad, kami percaya. Barulah Nabi sebut, aku ialah Nabi, utusan dari Allah, membawa agama Tauhid. Bila Nabi sebut dia macam tu, yang pertama marah, orang yang sambut hari jadi dia, Abu Lahab. Apa nak Abu Lahab kata? Taballaka sa'ira sa'iral yaum halihadha jama'tana. Celaka kamu Muhammad sepanjang hari. Sebab inikah kamu kumpulkan kami? Sahabat sekalian, bila bawa agama ini, Nabi-Nabi, Rasul-Rasul itu semuanya didustakan. Dikata ahli sihir, dikata pembecah belah masyarakat, dikatakan dia ini penyair, dikatakan majnun gila. Semua title diberikan pada Rasulullah. Rasulullah bawa contoh-contoh mukjizat. Kita keluar sa'i, keluar pintu tu, depan tu kan bukit kan? Itu dipanggil Jabal Qubais. Jabal Qubais. Di atas bukit itu Nabi belah bulan. Nabi belah bulan. Dia minta Nabi belah bulan. Nabi panjat, Nabi belah bulan dengan izin Allah. Bulan terbelah, katuk balik. Yang minta mereka, Nabi buat, Allah jadikan. Mereka beriman atau tidak? Tak beriman juga. Sebab itu, Nabi-Nabi bawa mukjizat sebagai bukti kebenaran risalah ilahi yang mereka bawa. Kaum mereka minta, dah minta, tak beriman juga. Nabi Allah Saleh, kaum dia kata, kalau benar kau Nabi, daripada dinding ni, batu ni, bawa bawakan unta seketul. Dinding ni keluar unta, berdibik, sebiji unta. Kalau unta tu keluar daripada ayam, munasabah juga. Mungkin ayam tu dulu, nenek moyang pernah kahwin dengan unta. Tapi batu sebiji keluar unta berdebu. Beriman tak? Tak beriman juga. Nak sebutnya, melihat mukjizat belum tentu beriman. Sedangkan mukjizat itu sendiri jelah kaedah cara nak membuktikan bahawa Rasul itu membawa kebenaran. Sebab itu inilah keadaan bila menyampaikan Islam. Sampai Nabi sebut dalam doa dia dekat Taif, Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas. Ya arhamar rahimin. Allahumma anta rabbul mustad'afin. Allahumma anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni aw ila adwi malak tahu amri fa illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali ghaira anna afiyataka awsa'u li min dhunubi. Ya, dia minta sampai akhir doanya sedih dia bunyi, wahai Allah, aku mengadu lemahnya aku, ya Allah,
tak berdayanya aku, ya Allah, menyampaikan Islam. Nabi jalan daripada Mekah dengan anak angkat dia Zaid bin Harithah, jalan kaki pergi ke Taif selama berapa berbulan-bulan. Sampai Taif, pintu ke pintu, rumah ke rumah, dia bawa Islam, tak ada orang terima. Dia baling pula dengan batu-batu besar, berdarah kepala Nabi. Sampai ada nama masjid, Masjid Siku, Masjid Ku, dekat mana? Dekat Taif, Masjid Siku. Sebab apa? Nabi dia baling batu, Nabi buat macam ini, tahan dengan siku. Batu yang sampai tu cukup banyak, sampai darah mengalir begitu laju. Capal Nabi bunyi ceplok, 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 penuh dengan darah, sahabat. Anak angkat dia tahan dengan badan dia, peluk Nabi, batu sampai terlalu banyak. Nabi bangun, Nabi dalam keadaan Nabi doa. Nabi doa sebelah dekat kebun anggur yang dimiliki oleh Utbah dan Syaibah, anak kepada Rabi'ah yang sembah berhala. Dua-dua ni dia tengok doa Nabi, dia rasa kasihan. Dia kata kat dia punya pembantu nama dia Adas. Wahai Adas, ku ambil lah buah anggur sikit bagi kat laki-laki ni. Sian benung aku tengoknya. Doanya teruk sangat. Apa doanya? Tadi saya baca, antaranya Nabi kata, wahai Allah, engkau Tuhan orang yang lemah. Engkau Tuhan aku, ya Allah. Kepada siapa engkau nak beri aku? Kepada yang jauh membenci. Kepada yang dekat boleh memberi mudarat. Dia rasa Nabi sebut perkataan, wahawani alannas. Aku jadi hina bawa Islam ni. Faham? Bawa Islam ni jadi hina. 40 tahun aku dipanggil Al-Amin. Bawa Islam ni jadi hina. Payahnya jalan Islam. Payahnya. Terima kasih kepada semua para penyumbang. Syukran jazilan kathira. Jazakallahu khairul jazak. Minumlah Tanwir Koko. Terbaik.